Sesi persekolahan secara bersemuka kekal dilaksanakan 3 dan 4 Oktober ini. Ia melibatkan pelajar sekolah mengikut kategori tertentu di negeri Fasa 4, 3 dan 2 Pelan Pemulihan Negara PPN. Bagaimanapun, menurut Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razi Jidin, sesi persekolahan akan menggunakan kaedah penggiliran. Apa yang penting adalah untuk membawa anak-anak ini kembali ke sekolah kerana mereka telah lama renggang daripada sekolah. Kita tidak boleh terus biarkan anak-anak ini terus renggang dengan sistem persekolahan. Maka sebab itu, keputusan dibuat melihat kepada fasa-fasa pelan pemulihan negara. Murid dalam satu kelas akan dibahagikan kepada dua kumpulan. Maknanya, kelas 100% dipecahkan pada dua kumpulan dan kita laksanakan pembahagian kepada dua kumpulan ini untuk semua kelas. Sesi pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR dilaksana bagi murid yang tidak ke sekolah kerana bergilir. Kaedah sama dilakukan di negeri Fasa 1 iaitu Kedah dan Johor yang kekal ditutup buat masa ini. PDPR turut dilaksana buat murid berkeperluan khas di negeri Fasa 2 selain murid sekolah rendah.